Dalam ayat ini beberapa faedah pengajian selain daripada yang telah saya sebut tadi. Dakwah Zinnun, doa munajat Nabi Yunus ini min kamalit tauhid. Dia telah sebut tauhid yang besar sekali, la ilaha illa anta, ataupun la ilaha illallah, samalah tu. Tidak ada Tuhan yang berhak disembah, dipuja, dipuji kecuali engkau ya Rabbi. Sebab waktu tu waktu munajat. Tapi kalau kita waktu kita ikrar la ilaha illallah, sekarang ni kita sedang bermunajat dengan Allah, kita terus tuju la ilaha illa anta, tidak ada Tuhan yang berhak dipuja, dipuji, diminta pertolongan, diminta perlindungan kecuali mu ya Allah. Maka subhanak, itu yang kedua, ciri yang kedua dalam munajat ini adanya pujian, tanzih, membersihkan Allah Azza wa Jalla. Dari mana? Dari sebarang bentuk kekurangan, kelemahan, segala perkara yang tidak baik daripada Allah, kita bersihkan Allah. Itu dia panggil tanzih lirabbil alamin. Kemudian Nabi Yunus kata yang ketiga, dia kata apa? Inni kuntu minaz zalimin. Ya Allah, aku telah melakukan kezaliman, meninggalkan dakwah kaumku, keluar ke menaik bahtera kapal ini tanpa izinmu. Maka dia telah mengaku, mengiktiraf kesalahan dia, kezaliman dia, dosa dia. Maka kita dalam kita munajat, kita kena ada tiga komponen ini. Yang pertama tauhid, yang kedua memuji, membersihkan Allah Azza wa Jalla, yang ketiga mengiktiraf kesalahan kita. Kemudian barulah kita minta, ya Allah ya Tuhanku, berilah apa yang kita nak. Kalau kita nak minta, kalau kita tak minta pun, insya-Allah Allah Taala akan beri. Tengok nota di bawah. Nota 988, yakni setelah Nabi Yunus merayu ke hadrat Allah dengan mengakui akan perbuatannya yang telah telanjur itu, meninggalkan kaumnya, Allah Taala kabulkan doanya, lalu menyelamatkannya dengan menjadikan ikan itu memuntah dia di tepi pantai. Hantar balik tadi dalam ayat surah Safat tadi. Kemudian menurut hadis Nabi, bahawa doa Nabi Yunus masa ia dalam perut ikan itu, iaitu doa ini mustajab, amatlah mustajab. Tidak ada seorang pun mukmin yang berdoa kepada Tuhannya dengan doa ini untuk memohon sesuatu hajatnya, melainkan diperkenankan permohonan itu. Hadis ini diriwayat oleh Imam Ahmad, At-Tirmizi, Ibnu Jarir, Al-Baihaqi, wa hassanahu Ibnu Hajar dalam Nata'ij al-Afkar, dan juga ulama semasa juga sahah isnadahu Syekh Ahmad Syakir, dan juga dalam Sahih Sunan At-Tirmizi. Kita kata alhamdulillah, dari sudut doa jelas. Cuma bagaimana tuan nak faham, kita nak faham macam mana doa ni. Nabi Yunus tak minta apa-apa, tak minta pun, dia cakap je. Maka di sini kita belajar ilmu bertawassul. Baca tuan-tuan, tanda ilmu tawassul ni sangat penting. Apa dia tawassul? Nabi Yunus bertawassul dengan 4 perkara. Yang pertama tauhid, la ilaha illa anta, la ilaha illallah. Yang kedua tanzih, subhanaka. Yang ketiga al-ubudiyah, inni kuntu, aku hanya hamba-Mu ya Allah yang lemah. Yang keempat iktiraf, mengakui dosa kita. Jadi bagaimana format dia? Saya ajar tuan-tuan untuk sama-sama kita bertawassul dengan perkara ini yang disyariatkan. Adapun tawassul dengan orang mati itu khilaf ulama besar, bukan sebarangan. Nak khilaf tapi nak buat itu berat. Sebab apa? Sebab banyak bantahan. Bila banyak bantahan, kita sukar untuk kita. Baik. Jadi kita doa macam ni, ya Allah ya Tuhan, kita mula dengan doa Nabi Nuh. Mulalah bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalam. Kamu ni pergi doa Nabi Nuh, kita banyak kan, barulah itu dia panggil kita bertawassul. Kita kata, ya Allah ya Tuhanku, maha suci Engkau ya Allah, aku ni hamba-Mu yang berdosa, yang sebutlah dosa-dosa kita tanpa didengari oleh orang lain. Karena itu waktu kita bangun munajat malam, asingkan tempat. Kalau isteri di sini, suami di bilik lain. Jangan bagi bini dengar. Kalau kita duduk munajat, bini amin belakang,
kita kata aku dulu pernah buat gitu gini. Bini kata Pak Haji ni boleh tahan juga. Pecah rahsia. Lah, masing-masing sembunyikan rahsia. Jangan cerita mu aku. Jangan cerita kepada orang lain. Kemudian insya-Allah dengan kita mengakui aku dulu gini. Ya Rabbi ampunlah. Ya Allah tutuplah keaibanku. Ya Allah terimalah taubat kita menangis. Itu dia panggil cara dia. Baik para jemaah sekalian. Yang kedua, bila Nabi Yunus berdoa, fastajabna lah. Tuhan kata kami kabulkan. Wa najainahu, kami selamatkan dia. Wa kadzalika nunjil mu'minin, demikian juga kami selamat orang-orang yang beriman yang lain. Kata di para ulama, ayat ini menjadi dalil bahawa bertasbih, bertahlil, bertakbir ini akan menghilangkan duka cita, menghilangkan kesusahan, menghilangkan perkara-perkara yang kita takut. Jadi sekarang ni wabak makin tinggi. Hari-hari 6,000 lebih. Bila kita tengok angka 6,000, negeri kita pun 600. Apa yang kita kata? Share. Kita jaga kita. PKP. Buat poster perli. Itukah kita sebagai seorang beriman? La. Kita nak dapat naik taraf. Fastajabna lah. Wa kadzalika nunjil mu'minin, kita kena balik kepada gaya Nabi Yunus alaihissalam. Tengok angka besar, kita kata la ilaha illa anta subhanaka inna kunna minaz zalimin, ataupun ikut ayat inni kuntu minaz zalimin. Kita banyakkan. Banyak kami kita kata ya Allah ya Tuhanku, dengan kuasamu mendatangkan Qawi ke negeri kami, dengan kuasamu ya Allah engkau angkatkan, hapuskan dia, hilangkan dia. Tiba-tiba je tak ada. Esok kosong, positif, tak ada. Kuasa Allah Ta'ala. Tapi asyik duduk share, asyik dia tulis, asyik dia komen. Sampai bila agak-agak kita nak tunggu Allah Ta'ala hilangkan penyakit ini, hasil daripada perbuatan kita. Sebab itu dikatakan kama takunu yuwalla alaikum, sebagaimana perangai macam tu, begitulah Allah Ta'ala akan bawa orang yang menguasai kita. Baiklah para jemaah sekalian, maka Allah Ta'ala kata fastajabna lahu, kami perkenankan, kami akan beri kepada orang beriman. Mari ini dipanggil bisyarah, khabar gembira daripada Allah Azza wa Jalla. Setiap orang yang bermunajat kepada Allah, bertawassul kepada Allah Azza wa Jalla dengan cara yang tersebut, maka orang itu selamat. Jadi saya dah sebut dalam beberapa siri yang lepas, doa ni ada dengan cara tuntut, ya Rabbi beri pada aku. Ada cara khabar, seperti Nabi Ayub, anni masani ad-dur, ya Rabbi aku kena ujian, aku sakit. Dia tak sebut pun Tuhan hilangkan penyakit aku. Itu dia panggil bahasa khabar. Ada kata sebut hal, sama juga dengan Nabi Ayub, sebut hal, kan. Ada juga yang mengakui, mengiktiraf, seperti yang berlaku kepada Nabi Yunus alaihissalam. Jadi cerita ni panjang, insya-Allah ulasannya kita akan bagi dalam siri yang akan datang. Baiklah para jemaah sekalian, tajuk ni mempunyai satu perbincangan yang menarik. Jadi doa itu ada dengan bahasa minta, ada bahasa cerita, ada bahasa menyatakan keadaan, ada juga bahasa kita cerita orang yang kita nak takut daripada dia. Contohnya kita kata Yahudi sedang menghina Palestin gini. Itu cerita hal orang tu, maka selamatkan mereka. Dan macam-macam lagi sebagaimana yang berlaku kepada nabi-nabi alaihi wassalatu wassalam. Contohnya Nabi Nuh dalam surah Hud ayat 47, dia doa, dia tak minta pun. Nabi Adam sendiri, Rabbana zalamna anfusana. Jadi dia cerita hal dia, dan dia minta wa illam taghfir lana, kalau kamu tak ampun. Dia tak minta ampun, dia cerita kalau kamu tak ampun aku binasa. Ini fiqh doa.